Agama Putrajaya dengan kekuatan pasukan seramai 5 orang anggota siap sedia untuk menyertai pertandingan Ikatan Nasi Bulan. Terima kasih tuan. Yang pertama, sheet band. Cara-caranya, bentukkan tanjil menggunakan tali besar. Masukkan tali kecil ke dalam tali besar. Pusingkan tali kecil di bawah tali besar. Tali kecil ditindan atas tali besar. Tali kecil ditarik keluar. Getakkan dan siap. Ikatan ini digunakan untuk menyambungkan tali yang tidak sama saiz. Ikatan ini digunakan juga untuk menyambungkan tali penarik di hujung bendera. Seterusnya, figure of 8 on follow through. Cara-caranya, ukur tali sebanyak 1 lepa, pusingkan tali sebanyak 2 kali, masukkan tali ke dalam tanjul, ilik tali kepada objek yang hendak diikat, masukkan tali di bahagian bawah, masukkan tali, pusingkan tali dan masukkan di bahagian bawah, pusingkan tali sekali lagi dan masukkan di bahagian atas. Ketatkan dan siap. Ikatan ini digunakan untuk membuat tanjul ataupun loop di hujung tali pada tiang. Ikatan ini tidak mencera. Seterusnya, French ball line. Cara-caranya, ukur tali mengikuti lesaan badan. Bentukkan tanjul. Masukkan hujung tali ke dalam tanjul. Bentukkan gelang yang pertama. Seterusnya, ulang langkah yang sama untuk membentukkan gelang yang kedua. Pusingkan tali dan masukkan ke dalam tanjul. Ketatkan dan siap. Cara-cara untuk memakainya, masukkan kaki ke dalam gelang. Letakkan tali di belakang leher. Silangkan tali dan masukkan tangan. Ikatan ini digunakan untuk mengangkat mangsa di dalam lubang berigi ataupun main pool siwut. Ikatan ini digunakan untuk menyelamatkan mangsa dalam keadaan berdiri. Akhir sekali, running ball line. Cara-caranya, bentukkan tanjul. Masukkan tali ke dalam tanjul. Pusingkan tali dan masukkan ke dalam tanjung sendiri. Ketatkan dan siap. Ikatan ini digunakan untuk menjerut ataupun menjerat. Ini binatang yang bergerak. Ikatan ini menjerut.